bagi budi bicara. MP Selangor, bantu kami. Ya! Bantu kami. Bagi saya, dalam tempoh 7 hari, bahagian pembangunan ataupun pihak YDP tak nak jumpa wakil peniaga. Saya minta sampai hari Jumaat, jangan usai apa-apa dulu.
Jangan usah apa-apa dulu. Dalam tempoh 5 hari ini, kalau bandaraya tak nak jumpa kita, saya minta setiap individu ikut saya pergi balai polis, kita buat satu laporan polis. Faham eh? Ya. Tak perlu takut kita buat laporan polis. Ini prioriti kita. Jadi, kalau sekiranya bandaraya tak jumpa, kalau jumpa, kita cari kaedah macam mana nak kita nak selesaikan. Memang tak setuju kalau dirobohkan, kalau boleh nak kekalah tapak ni. Atau kalau nak bagi kami apa ni kedai yang baru atau kedai yang baru, ini tak sesuai dengan perniagaan kami. Contoh, yang meniaga nasi campur, buah-buahan bermusim kan, mesti nak kawasan yang besar. Mereka bagi kami 10 kali 10, terlampau kecil. Lepas tu dulu tak boleh, mula-mula taklimat dulu tak boleh bawa dapur, tak boleh bawa bawa perkakas, kena bawa balik. Kalau tak boleh buat dapur, macam mana nak masuk? Nak masak kan? Contoh orang niaga goreng pisang, takkan nak goreng pisang dari rumah bawa ke sana, dan roti canai nak goreng, nak masak dari rumah bawa ke sana. Siapa nak beli kalau benda dah sejuk, betul tak? Lagi satu tempat yang ditawarkan tu, kurang strategik. Maknanya bukan pilihan orang nak ke sana. Orang lebih suka beli tepi jalan. Contoh kita dengan bandaraya, bandaraya menteri wilayah bagi semua peniaga. Apa nak peniaga? Siapa nak peniaga-peniaga lah, tambah susah. Jadi kita pula, pihak bandaraya ni nak roboh. Itu kita pelik tu. Itu kita buat rayuan, rantau merenda, tapi kita tak dilayan lah. Dua kali tak limat kita nak minta jumpa dengan Datuk Bandar. Memang tak dapat. Dia ni memang pandang kita bawah ni memang. Memang orang kata macam, memang malah je nak layan. Jadi kita kesal lah.